Tak, budak gila glamour. Tengok sikit muka dia. Zoom sikit, zoom sikit. Berbalah dah kan bangga je dia rambut. Suka pula dia, aduh. Okey. Ini malu-malu pula. Janganlah tegur pokok tu. Orang kesian lah pokok tu. Eh, kau ni. Kau macam batu je macam. Cik-cik nak macam pokok lah. Alah malu-malu pula ni. Fuck, nyali. Oh my god. Ciao. Oh yeah. Fuck. Oh yeah. Tak nak. Apa suka lah pula dia. Tengok mukanya handsome sikit. Sikit. Alamak, cover lah pula.